Hai guys, Assalamualaikum. Bersama lagi kita yang YouTube SMC. Okey, video kali ni aku ada beli fork upgrade kit yang Olin punya tapi bukan original Olin. Ini. Ya, ni aku tahulah brand apa, tapi ni dia tunjuk Olin punya. Kenapa aku tak beli Olin original? Disebabkan satu hal. Olin original dia tak akan keluar full package macam ni. So macam korang tengok full package semua ada dekat dalam ni. So diorang tak akan keluarkan. Diorang cuma keluarkan spring saja harga RM1,050 guys. Takkan korang nak beli RM1,050 untuk fork depan, bahagian dalam saja. So dekat situ aku tak beli dan aku beli cuma yang kopi punya. Yang kopi punya yang tak tahulah brand mana, tapi dia keluarkan Olin punya. Tapi aku cuma tertarik dekat bahagian ni. So macam korang tengok. Aku tertarik dekat dia punya batang fork dia. Warna gold guys. So dekat situ, sebab itu aku beli. Sebenarnya aku tak nak pun depan tu kalau pakai spring biasa pun dah cukup okey dah. Dah cukup okey. Lepas tu dia ada bagi part ni untuk yang kepala atas dia. Okey, kita tengok dekat-dekat lah. Ada bagi ni. Macam korang tengok. Ini untuk bagi dia spring lagi keras lah. Dia bagi part lagi keras ada. Macam oil seal lagi dia bagi part. Adalah banyak jugalah, dan dia bagi stiker Olin. Tapi sebenarnya aku tak nak pun benda ni. Aku nak segi aksesori je. Aku nampak benda tu dekat sini je. Yang ini kalau nak pergi hantar celup, aduh, satu masa, satu kos lagi. Aku rasa tak dapat dengan harga ni. Dan ini aku dapat daripada seorang supplier. Dia tunjuk dekat aku. So dia cakap, "Bos, you try ini barang, tengok macam mana, cun ke tak cun." Dan dia bagi aku. Dan macam korang tengok sekarang ni semua dekat dalam kotak ni dah ada. So macam korang tengok cun gila kan. Okey. Dan aku nak settlekan, aku nak pergi buka motor dekat motor punya, dan kita pergi pasang. Lepas tu tengok cun ke tak cun. Tengok, kita pergi pasang motor. Buka fork dekat motor dulu. Jom guys. Sekarang ni aku nak kena buka full part dia, caliper, spoke rim dan fork ni. Yang ni yang Olin punya. Okey, nampak Wah. So sekarang ni kita buka dulu. Lepas tu kita pergi bengkel, suruh diorang pasang balik yang Olin ni. Olin tak tahulah Olin ori ke. Kalau original dia spring saja, yang dia tak ada keluar full set macam ni. So yang ni aku dapat yang full set punya. Okay, jom kita buka dulu. Okay guys, sekarang yang aku dah settlekan, dah buka. Macam korang tengok, yang ni aku lihat hari tu yang first episode. Episode yang first dulu. So kalau siapa-siapa yang nak buat yang macam ni, korang kena tengok episode Y15 Project episode 1. Yang ni yang aku nak buat. So macam korang tengok, ada part ni. Ni dia bagi dua. Lepas tu ni skru kat bawah ni kot. Yang ni pasang fork ni warna gold. So nampak dia macam wow, lain daripada lain lah. So sekarang ni aku dah buat yang lain. Dan ni dia ada dua piece. Dua piece macam okey. Belah atas ada satu dengan dua. Saya tengok. Ada satu dua. Dia ada boleh buka. Dia ada dua. Ni pun ada ni macam spring valve jugalah. Okey, jom kita pergi kedai kemuning motor kot. Mungkin aku pergi kedai kemuning motor kejap. Suruh diorang pasang. Sebab senang sikit lah. Sana je Aku promote sana je lah. Okey, jom kita pergi sana.
Okay guys, aku dah sampai dekat Kemuning Motor. Sekarang ni keadaan ramai lagi. Macam ada lagi 3-4 biji motor. So aku tunggu komen lah. Dalam 2-3 orang lagi untuk pasang fork. Fork aku ada dekat atas motor yang sama orang tengok. So fork aku. So aku tunggu diorang siap kerja, bagi diorang tak rushing. Lepas tu baru aku akan siapkan. So diorang siapkan aku punya fork. Jom kita tengok hari ni sempat ke atau esok baru siap. Okay guys, diorang tak ada nak siapkan fork tu hari ni disebabkan motor terlampau banyak guys. So diorang settlekan motor dulu. Aku bagi diorang tak rushing sangat. Cakap esok baru aku ambil. Jom kita tunggu esok macam mana dia punya condition dia lah. Condition design dia ke apa ke. Kita tengok yang jumpa esok je. Jom kita jumpa esok. Aku tak sabar nak jumpa esok. Tengok esok kita punya fork macam mana guys. Okay guys, hari kedua kita nak pergi ambil fork upgrade kit all-in dekat Kemuning Motor. Sebab semalam aku kena tinggalkan aku punya fork disebabkan macam cakap lah, banyak sangat motor. So diorang ada pekerja pun ada 3 orang saja. Motor terlalu banyak dan aku malah nak suruh diorang rushing. Aku tinggalkan je lah fork tu bagi diorang siapkan untuk hari ni. Okay, jadi aku pergi ambil fork dia. Kejap lagi aku dah on the way dah ke sana dah. Dan ada orang tanya motor aku ni bila nak siap. Sebenarnya hampir dah nak siap. Senang je nak siap. Switch arm sampai, confirm motor dah siap. Tapi disebabkan switch arm tak sampai lagi, itu problem dia. Itu je aku jadi masalah. Aku order switch arm Hypertech Pro CNC, Hypertech Pro lah, yang CNC punya tu. Tapi tak sampai lagi. Mungkin tempat kawasan aku tak sampai lagi sebab aku order 15 set. So untuk yang aku jual juga dan untuk aku pakai, untuk aku pakai tu nanti bila barang sampai tu korang tahulah kalau apa yang aku akan pakai dekat motor aku. Itu je masalah dia. Sebenarnya itu sahaja bermasalah, switch arm saja. Bila switch arm masuk, aku akan masuk sport rim dan barang-barang lain semua aku dah ada. Cuba korang fikir, memang aku dah ada barang sport rim. Tinggal sport rim je lah dengan cover set. Switch arm, sport rim, cover set, apa caliper semua aku dah ada. Dah tak payah pening-pening dah. Itu saja. Itu je lah masalahnya sekarang. Kalau switch arm sampai sebelum raya tu, tandanya mungkin hampir siap lah motor aku. Memang hampir siap lah. Masuk je sport yang apa-apa, boleh running kejap lah. Running tu tak payah masuk cover set ke. Running aku ada cover set lain. Aku ada cover set yang lama punya, Mobistar ke apa, aku lupa aku mau cover set apa. Masuk yang dulu, running dulu. Running dulu baru beli cover set lain. Dan projek untuk carbon fiber tu mungkin aku akan buat slow-slow. Memang slow-slow. Aku rasa aku akan fikir 4-5 bulan pun aku rasa pun makan setahun juga baru nak siap full inner dengan full cover set carbon fiber. Tak ada masa guys. Memang tak ada masa aku nak settlekan. Okey lah, itulah ceritanya. Sekarang ni kita pergi ambil sport rim pula. Pergi ambil fork dulu lah. Jom. Okay guys, aku dah pergi ambil. Macam korang tengok sekarang, dia warna gold. Yang ni pun, so nampak nice lah. Nampak lain daripada lain. So kalau korang macam ini, kalau korang jumpa design macam ni, memang nampak benda lain daripada lain. Macam original, macam all-in punya warna gold. Lepas tu atasnya boleh adjust. Kalau rasa nak lagi keras boleh adjust. Yang fork lane ni macam aku bagi tahu, boleh tengok episode first Y15. Lagi kita pergi pasang. Okay guys, macam korang tengok sekarang aku dah siap pasang dan aku dah pergi ambil daripada kedai. Macam tadi aku buat video. Sekarang ni kita nak pergi pasang dulu. So kalau harga sebenar untuk complete set macam ini, cantik kan?
komplit. Macam atas ni harga dia dalam 200 lebih lah. So aku tak jual barang ni. Macam fork kit ni memang aku tak jual. Kalau korang rasa korang nak beli, korang kena cari seller daripada IG, Facebook atau Shopee lah. So shopping korang search saja fork Olin Y15, mungkin ada keluar. Dan itu saja. Lepas tu kalau lay pula, macam aku bagi tahu tadi, kalau lay korang boleh tengok first episode Y15 project. Aku ada masukkan dekat mana aku lay fork ni. Jom kita pergi pasang. Okay guys, macam korang tengok tadi macam nak pasang, macam itu je, senang je. Dan jangan lupa subscribe dan tekan lonceng. Jangan lupa like dan komen. Sekarang ni kita tunggu swing arm saja. Dan aku ada barang lagi aku beli macam master pump dan ada part-part engine untuk aku, macam hose kalau apa. Ada juga sikit-sikit, mungkin lagi 2-3 hari aku prepare untuk buat video lain. Jangan lupa subscribe dan tekan lonceng. Jangan lupa like dan komen. Kita jumpa next video guys.